Hai semua dan Assalamualaikum. Dalam video saya yang terbaru kali ini, saya nak share kepada korang semua, bagi pemohon ataupun korang yang nak beli kereta, nak apply loan kereta, boleh ke nak apply secara full loan? Apply loan kereta secara full loan ni bermaksudnya korang apply tanpa deposit, tanpa deposit, tanpa down payment. Secara logiknya, tak ada istilah loan kereta full loan ni, sebab menurut KPDN HEP, istilah full loan ni tak wujud. Tapi secara teknikalnya, korang boleh ataupun pemohon boleh nak apply loan kereta secara full loan, sebab bank nak sales dan salesman ataupun jurujual nak commission. So secara teknikalnya boleh. Cuma saya nak nyatakan kat sini, ada beberapa bank yang boleh buat full loan dan ada beberapa bank yang tak buat full loan. Maksudnya, bila korang apply dengan bank yang tak boleh buat full loan tu, korang kena sediakan down payment. Kat sini saya nak jelaskan apakah kebaikan dan juga keburukan nak apply loan kereta dengan full loan ni. Ya, sebenarnya memang boleh, tapi ada juga pro and consnya. So kat sini saya nak share beberapa kebaikan dan beberapa keburukan bila korang apply kereta dengan full loan. Saya cerita kepada kebaikan dulu. So kebaikan buat loan full loan ni adalah macam saya beritahu di awal video tadi, korang apply loan kereta tanpa beri down payment ataupun deposit. Okay, deposit ataupun down payment yang biasanya 10%, 20%, korang tak perlu berikan kepada company, syarikat kereta yang korang beli kereta tu lah. Okay, itu kebaikan yang pertama. Dan kebaikan yang kedua, interest bank untuk orang yang apply full loan ni, dia lebih rendah dibandingkan orang yang apply loan kereta dengan 7 tahun ataupun 5 tahun ataupun 3 tahun. Sebab apa? Sebab bank lebih suka kalau peminjam ataupun pemohon ni berhutang lebih lama dengan diorang. Bank tak suka pemohon ataupun pembeli kereta yang berhutang sikit. Sebab tu bila pemohon ataupun korang yang apply loan kereta dengan loan 3 tahun, 1 tahun, 5 tahun, interestnya lebih tinggi. Dan orang yang apply loan 7 tahun, 9 tahun, interestnya lebih rendah. Lagi lama pemohon berhutang, lagi bank suka. Okay, sebab itulah interestnya lebih rendah untuk menggalakkan pemohon ni apply loan lebih lama dengan bank. Itu kebaikan yang bagi yang apply full loan lah. Okay, pertama, dia tak perlu sediakan down payment. Yang kedua, interestnya lebih rendah dibandingkan yang apply loan 3 tahun atau 5 tahun. Okay, sekarang saya masuk ke keburukan. Kenapa bila apply full loan ni ada side effect-nya ataupun cons-nya sendiri. Keburukan yang pertama adalah bayaran bulanan ataupun monthly loan kereta korang akan lebih tinggi daripada pemohon yang sediakan down payment, deposit. Ya, itu mestilah sebab korang tak bayar down payment. Jadi, down payment 10% tu akan dibahagikan menurut jumlah tahun yang korang apply kereta. Contoh, korang apply loan 9 tahun. Okay? 9 tahun, kalau diberikutkan sebagai bulan, dalam 108 bulan. Jadi, down payment 10% tu akan dibahagikan 108 bulan lah. Jadi bila dibahagikan, bayaran bulanan korang pasti akan lebih tinggi. Jadi korang tak boleh nak cakap saya nak full loan tapi saya nak bayaran bulanan rendah. Itu benda tu tak boleh berlaku. Tak boleh, dia macam berlanggar antara satu sama lain. Korang dah apply full loan, mestilah korang kena bayar bulanan lebih tinggi. Okay, ini keburukan yang pertama. Keburukan yang kedua, korang tak boleh negotiate dengan bank untuk dapatkan interest lebih rendah, sebab korang tak ada kuasa. Korang tak keluarkan duit untuk bayar kereta. Kau nak full amount, kau nak loan kereta tu di sponsor sepenuhnya oleh bank. Jadi kau tak boleh negotiate. Berbeza dengan orang yang letak down payment ataupun deposit, mereka boleh negotiate. Saya nak mungkin interest lebih rendah sikit macam ni. Okay, bank mungkin boleh consider. Tapi bagi orang yang apply full loan ni, kau tak ada pilihan. Kau tak boleh nak negotiate sebab kau tak sediakan, tak korbankan kau punya duit. Okay? Itu keburukan yang kedua. Keburukan yang ketiga ni, walaupun bank ada yang boleh buat full loan, tapi tak semestinya permohonan korang akan dapat lulus full loan. Okay? Sebab pertama, dia akan tengok kepada kekuatan dokumen korang. Adakah dokumen korang cukup strong ataupun dokumen korang lemah. Bagi korang yang tak apply, dokumen apa yang diperlukan untuk nak apply loan kereta, saya sediakan link dalam description video saya dan korang boleh tonton apakah dokumen diperlukan untuk apply loan kereta. Okay? Kalau contoh macam saya cakap tadi, dokumen tak strong, korang kena support dengan penjamin. Link yang juga akan saya sediakan dalam description, penjamin apa yang bagus dan
kriteria apa yang digunakan. Okey. Dan bagi juga macam saya jelaskan tadi, tak semua boleh lepas full loan. Pertama bergantung pada kekuatan dokumen korang. Adakah dokumen korang cukup kuat untuk membolehkan korang dapat full loan? Yang kedua, tengok pada scoring. Scoring ini susah saya nak jelaskan, sebab tergantung pada bank, sistem setiap bank. Kalau korang nak tahu lebih jelas apa itu sistem scoring, saya akan letakkan description di bawah dalam video saya dan korang boleh tonton apakah saya masukkan dengan scoring. Okay. So ini antara keburukan kenapa kalau apply full loan ni ada dengan kos dia. Jadi tak semestinya full loan ni bagus. Ada setengah bagi pemohon, full loan ni bagus untuk orang yang tak ada down payment. Contoh orang baru bekerja setahun, dua tahun tak dapat kumpulkan down payment. Jadi bolehlah mereka apply untuk loan kereta dengan full loan sebab mereka tak ada down payment ataupun saving yang mencukupi. Okay? Tapi bagi sesiapa yang ada down saving ataupun ada deposit down payment untuk bayar kereta, saya suggest korang letaklah down payment supaya macam keburukan yang saya jelaskan tadi, tak dapat negotiate interest, bayaran bulanan lebih tinggi ataupun kemungkinan lepas atau tak lepas full loan, ini korang boleh elakkan. Okay, so sekian saja video saya pada kali ini. Saya harap bagi anda yang menonton dapat share kepada kawan-kawan dan rakan-rakan yang lain. Jika ada sebarang pertanyaan yang tak jelas, boleh tinggalkan di ruang komen. Saya akan cuba jawab sebaik mungkin. Kita akan jumpa lagi dalam next video next time.